Kita boleh tengok kan yang mana-mana mancing udang. Kat sini memang digalakkan untuk memancing lah, tapi bukan untuk jala dan juga untuk jaring ya guys. Kita boleh tengok. Betul, jaring dilarang. Betul bang. Saya tak tipu guys, nampak guys. Udang galah guys, udang sampai biru guys. Abang ni lagi guys. Bukan kaleng-kaleng guys.